saya tarik kabel terlambat itu. So tu saya cameraman dia marah, dia terus tumbuk saya lah. Lepas tu di mesin pun orang cakap, ayah mau angkat pun separuh mati. Dulu waktu saya masih di dalam peak itu, banyak orang offer saya jadi pengarah filem lah. Saya terus ambil job pergi UK lah. CAB itu macam 3 bulan, 3 minggu lah macam itulah. Kalau saya bagi arahan, kalau dia mau dengar cakap, saya terus terminate dia orang terus macam itu. Buat case lah ni. Lepas tu saya kasih bom dia orang lah macam itulah. Ladies and gentlemen. Korek Podcast, mari kita korek sama saya Lobs. Terima kasih macam biasa untuk kamu semua yang tengok saya di sini ataupun yang sudah tengok video-video sebelum ni, yang sudah komen-komen. Jangan lupa kamu follow kami di YouTube Ampal TV. Tekan lonceng untuk dapat video-video yang baru. Lepas tu video-video yang kamu sudah dapat, kamu boleh share, boleh komen siapa lagi artis yang kamu mau kami panggil di sini. Macam biasalah untuk Korek Podcast ni, saya akan bawa siapa-siapa saja yang berkenan di hati saya, terutamanya berkaitan dengan isu-isu semasa di Sabah. Boleh jadi kepada ahli politik pun boleh juga, kepada usahawan, kepada pelakon, kepada penyanyi. Jadi kalau cerita pasal pelakon ni, kita tahulah pelakon ni kalau pergi mana-mana saja pun terkenal. Lepas tu sikit-sikit orang buat bergambar, sikit-sikit orang nampak, bergambar saya, mari bergambar sedikit. Macam saya sendiri pun yang berlakon yang ekstra-ekstra saja pun karena buat bergambar bah. Kau bayangkan, jadi kau tidak bangga tu. Tetapi di sebaliknya ada orang yang bekerja keras untuk menghasilkan seseorang pelakon. Ini yang kita mau cerita pasal untuk kita punya Korek Podcast hari ini. Okey, beliau ni yang saya tahu sebelum ni, saya cuma pernah nampak di platform media sosial dan saya pernah cuma nampak nama dia kalau macam contohnya habis dia tu drama kan, arahan beliau. Jadi kalau ikutkan sejarah dia ni, dia merupakan seorang pengarah, editor juga, penulis skrip bebas juga, dan pernah ada studio di Kuala Lumpur untuk post produksi. Dan juga ada penampang, ada studio, ada penampang lah pula, mantang-mantang, berhabis Kalimantan, macam masih paning-paning lagi. Ada studio di Penampang. Lepas tu dia punya pencapaian banyak. Nanti kita cerita lagi salah satu yang saya mau bagi tahu di sini. Dia muda lagi sudah jadi pengarah. Jadi dapat banyak cerita. Kita terus bersama dengan Tuan Director Tony Francis Gitom. Ya. Apa kabar Tuan? Baik. Jadi mau saya panggil Tuan kah ataupun uncle kah ataupun sayang? Mana-mana saja, uncle pun boleh, sayang pun boleh. Panggil uncle lah. Uncle. Boleh. Tapi kadang-kadang saya terpanggil bro, okey juga. Boleh juga. Boleh juga kan? Okeylah, jadi kalau macam selalunya saya bawa orang di sini masuk nih kan, uncle. Sebelum saya tanya dia soalan-soalan yang orang bilang saya boleh kurik, saya mau kenal dulu tuh orang. Orang penonton kita mau kenal dulu dia. Sebab selalunya orang akan tahu saja, pengarah, saya kenal tuh Tony Francis Gitom. Tapi orang tidak tahu siapa nama dia sebenarnya. Mana tahu dia pun macam pelakon juga guna nama nama glamour saja. Jadi kalau nama yang betul-betul, uncle, siapa uncle? Saya pakai Tony Francis Gitom. Itulah saya punya full name lah. Tapi kalau yang macam berkarya tu di belakang macam contohlah post production, penyuntingan tu dengan skrip saya gunakan Penampang lah. Dulu mula-mula saya gunakan Penampang. Selepas tu saya menggunakan TFG lah tu, Tony Francis Gitom jugalah. Asal Penampang lah ni uncle? Ya memang asal Penampang lah. Kau tahu Hadan? Iya. Kau tahu Hadan dia bilang kalau dusun terima kasih. Ya, dia terima bilang, kasih. Kadazan, kau tahu Hadan lah, terima kasih lah. Lebih kurang lah kan ya. Kau tahu Hadan, terima kasih. Uncle punya adik-beradik asal semua memang daripada Penampang lah? Actually dulu kita tinggal di Mangkatan lah. Lepas tu dalam 70-an kita orang balik di Penampang lah. Tapi orang tua memang di Penampang lah. Itu loh. Adik-beradik berapa orang? Ada 9 orang. 9 ramai. adik-beradik, termasuk saya lah. 9 orang. So, ada juga yang ikut kau punya jadi semua film? bidang lain lah. Dia tidak
semua bidang lain lah. Tiada yang ikut macam mana tu ada yang kau bawa-bawa berlakon Tiada. Mana tu selalunya kalau kita sebagai director selalunya kalau kita ada ramai adik-beradik ke ramai family, ada saya punya cousin kasih masuk sikit, tiada yang ikut kah? Tiada. Saya satu orang saja dalam saya family yang bergiat dalam bidang ini, saya satu orang saya. Sekolah di area-area Penampang juga lah. Mula-mula saya sekolah rendah lah di Lok Yuk Inanam lah. Selepas tu sekolah menengah di Saint Michael lah, Penampang. Lepas sekolah rendah, sekolah menengah, terus pergi sambung, ada sambung lagi? Ada sambung lah di YSITM di Kuala Manggatal tu. Selepas tu pun sambung di di Shah Alam lah. ITM Shah Alam. Semenanjung kan? Ya, ITM Shah Alam. Berapa tahun di sana? Sebab sana kan mula-mula belajar di Kuala Manggatal dulu, lepas tu sambung di Shah Alam 1 tahun. 1 tahun. Kos yang dulu Uncle ambil sana apa? Itu perakanan lah. Accountant ada lebih kurang macam itulah. Accountant lah kan? Ya. Accountant pergi director macam jauh itu. Yalah memang jauh sebab saya minat itu bidang seni, yaitu Direct lah. Itu pengarahan lah. Pengarahan. Saya memang minat ke arah itulah. Kalau macam orang mama, bapa memang orang Penampang kah? Ataupun kalau saya tengok daripada slang uncle ni macam ada Chinese, macam ada Kadazan juga. Macam mana? Bapa, mama bangsa apa? Asal? Saya pikir orang tua, bapa itu orang Kadazan lah. Memang betul-betul orang Kadazan Penampang lah. Yang mama saya ni Sino di Kuala Manggatal lah. So of course waktu kecil-kecil tu saya tinggal di Manggatal, so banyak terpengaruh dengan slang-slang Cina lah. Selepas tu balik di Penampang, barulah saya actually saya mau belajar bahasa Kadazan ataupun dusun, tapi memang susah sikit lah sebab di rumah saya cakap Cina lah. Itulah. Jadi kalau dia bilang uncle, ni home mau? Ya, Mana jadi sikit mah. Ni tahu Cina ngah? Hai. Ngam jak saya punya bahasa tu uncle. Actually saya cakap Hokkien sebenarnya. Iya, Cina ni banyak jenis. Ya, dia banyak slang. Dia ada Hokkien, dia ada Cantonese, Mandarin semua tu kan. Hakka semua tu. Itulah kalau macam saya ni banyak lagi mau belajar lah. Kalau macam uncle punya family dulu sebelah bapa mama, adakah yang macam uncle yang macam dari director kah, yang berlakon kah, mana tahu penyanyi? Tiada. Jadi orang kerja apa dulu? Itulah dia orang memang tiada membaikkan dalam diri dalam ini seni-seni lah. Memang dia orang langsung tidak berminat dalam bidang-bidang seni lah. Bisnes je lah. Kerja sendiri. Kerja kerajaan lah itulah. Yang kita tahu sekarang ni, uncle ni sudah terkenal sebagai seorang direktur pengarah. Sebelum itu, uncle ni sebenarnya siapa sebelum jadi direktur? Saya ni pengalaman lah contohnya. Saya punya pengalaman yang mula-mula selalunya saya bermula dengan seorang penyunting lah, editor. So maksudnya daripada editing itulah yang tahun berapa tu? Sorry. Tahun 1990 berapa itu? 8 macam tu tak? 98? 1998 macam tu. 98 Tapi ketika itu pun saya sudah ada di KL kan, saya buat part time itu kru kerja kru lah. Sebab saya ada ikut kursus video production di Pertama Komplek. Pertama Komplek, so apabila buat yang macam production, maksudnya ikut kursus ini video production tu, banyak yang orang dalam industri yang dalam peserta itu, diorang ajak saya pergi syuting lah. Lepas tu saya pun ikut diorang untuk cari pengalaman lah. Lepas tu bila saya minat, saya mau masuk directly dengan industri, so saya bermula dengan post production lah. Itu mula-mula itulah yang saya pikir orang cakap yang permulaan lah. Editing dulu. Sebab kadang-kadang kalau macam pelakon ni ada yang bermula daripada kru.
Macam daripada tukang buat kopi, ada yang tukang daripada prop, daripada mic boom. Apa tu? Boom mic kah yang angkat mic tu? Maklumlah saya pelakon kan, saya tidak tahu semua tu. Sombong baik kadang-kadang Uncle. Mula daripada boom mic, daripada kru. Jadi kalau Uncle memang start ceburi bidang ni bermula daripada editor lah, pengedit. Memang itulah. Tidak pernah try berlakon satu scene. Actually berlakon memang saya tidak bakat ketika itulah. Memang saya mula-mula saya memang kerja bagian kru lah. Apa kerja kru yang Uncle pernah buat? Biasalah tarik kabel atau apa. Itu berapa time itu berapa umur Uncle? Time itu saya pun kurang pasti lah, tapi kira macam apa bawah 20 lah. Wih, lama sudah tuh. Sorry, Uncle sekarang berapa umur? Sekarang 58. Tuh kayak tahun 80-an lagi betul ya? 80-an lagi tuh lebih kurang tuh. Mungkin 85, 84 begitu lebih kurang kan kalau kira-kira. Saya kurang pastilah. Ya sebab kalau saya kira 58, ini tolak-tolak. Dia boleh tuh Uncle, boleh umur tahun 80, saya belum lahir lagi sudah tarik wayar. Ya. Mula-mula memang saya kerja macam part time tarik wayar lah. Itu production tuh Uncle ikut yang mana punya? Lokal punya Sabah ataupun Semenanjung? Dulu di Semenanjung saya ikut yang macam apa, yang freelance lah dulu lah. Selepas tu saya bekerja dengan satu syarikat. Waktu tu ada probation lah. Probation tu 3 bulan lah. So ketika itu macam ramai orang yang daftar untuk probation tu lah, macam adalah macam bawah 100 orang daftar lah untuk join itu program 3 bulan lah. Antara lah yang daftar tu lah. So selepas itu dalam 3 bulan itu peringkat-peringkat dia banyak orang keluar daripada itu production lah. Banyak itu program sebab tidak tahan lah. Tidak tahan dengan itu latihan, dengan kerja stres semua itu. Mungkin gaji pun kurang. Tidak gaji itu. Oh, tidak gaji. Tidak gaji itu. Kursus lah, tanggung makan semua lah. Ya, kan? itu program itu memang tanggung makan, tempat tinggal semua memang tidak gaji itu. So last tu dalam 3 bulan tu macam yang bertahan tidak sampai 10 orang lah yang bertahan, termasuk saya lah. Yang bertahan tu lah. Yang mula-mula pergi daftar ramai? 100 lebih orang lah yang daftar tu lah, lebih kurang macam tu lah. Tengoklah hasil dia bertahan. Itulah. So dalam itu program itu macam hari yang macam minggu pertama lah. Minggu pertama mungkin ialah terlalu penat kerja tu yang bagian kru. Itu saya masih ingat sampai hari inilah. Macam yang saya tarik kabel terlambat itu. So tu saya cameraman dia marah, dia terus tumbuk saya lah. Karena tumbuk. Dia tumbuk saya tu. Belum lagi habislah saya punya mata pecah cermin lah. So itulah, so saya pun ialah macam mana saya sudah lambat tu tarik tu kabel kan. So mungkin stres tu cameraman, dia datang dia terus tumbuk saya. Pecah tu cermin lah. Kau tidak balas balik kumpu dia Uncle? Oi, itu cameraman besar, gemuk, tinggi lagi itu. Itulah yang saya punya pengalaman lah. Lepas itu of course lah. Saya expect diganti oleh syarikat, lepas tu potong gaji itu cameraman lah. Tapi dia ada sorry settle juga lah lepas tu. Ada sorry lah, so sebab ialah kena paksa oleh ini management tu lah. Kau ambil hati juga Uncle sama dia? Saya tidak ambil hati pasal itu proses mau belajar ketika itu memang saya sabarlah. Mau tahan lah. Tahan nanti. So dia nasib dia berubah lah. Berubah tu maksudnya bila saya sudah orang cakap di masa yang akan datang depan itu saya sudah director tapi dia masih jadi cameraman lah. Tapi disiplin orang dulu sama sekarang beza kan? Ya, disiplin. Ya, disiplin macam mana disiplin? Kadang-kadang ni dulu kita punya disiplin itu of course lah kita akan patuh dengan kita punya ketua tu lah. Walaupun penat pun kita terpaksa obey lah untuk buat kerja lah. Itulah. Saya pun kadang-kadang sedih juga lah sebab yang tumbuk saya pun sudah tiada kan. So dia pun accident itu stand kamera kan. Stand kamera dia masuk dalam badan, tembus. Lepas tu saya dengar dia pergi di dekat Ampang Putri, tidak kena terima emergency, lepas tu pergi sana tu hospital KL. So dia meninggal jugalah. So
dengan kawan-kawan dulu saya ialah pergi rumah dia juga. Anak dia masih kecil, perempuan kecil. So saya tengok mayat dia tuh yang dia sudah dalam keranda tuh kan. Ialah saya pun terbayang dia tumbuk saya, tapi saya tidak geras dengan dia, saya tidak ambil hati dengan dia lah. Tapi saya sedih sebab anak dia pun, tengok bapak dia pun di keranda itulah. Itulah. Hati seseorang yang suci itu menunjukkan apa yang dia dapat sekarang. Kau tengok daripada mata dia. Nasib baik tak biru pacak cermin mata dia bilang. Kena ganti. Itulah, nasib baik kena ganti kau punya spek. Sudah kau keluar di sana tuh, terus kau start sudah mengarah movie kah? Actually saya dulu tuh saya ambil masa 2 tahun lah. 2 tahun untuk saya belajar untuk ialah banyak ya ilmu yang saya dapat daripada pengarah-pengarah yang wannabe jadi pengarah lah. Sebab dulu kan waktu di sana itu kan dia 24 jam bah itu studio. Lepas tu pengarah bersepa bah. Di mana tuh Uncle? Di KL? Di Damansara lah. Damansara, okay, Damansara. So itu company HWD Production lah. So dia running 24 jam sana itu. Lepas tu bersepa pengarah sana yang wannabe jadi pengarah. And kebanyakan diorang mau jadi pengarah and diorang selalu pergi editing. So saya pun banyak yang orang cakap terlibat dalam post production diorang. Sebab selalunya waktu saya bekerja dengan itu, saya punya masa bekerja ya pukul 6 sampai pukul 10. Maksudnya saya pakai 2 slot. Maksudnya hari-hari saya 2 slot, saya tidak pernah 1 slot. Maksudnya 2 pengarah lah, maksudnya saya bekerja dengan 2 pengarah lah. Sebab 1 slot pukul 6 sampai pukul 2 pengarah lain. Lepas tu pukul 2 sampai pukul 10 pengarah lain. Berbeza-beza otak lah tuh pengarah kan. Itulah. So banyak pengarah yang saya orang cakap share itu knowledge lah maksudnya. Sebab kadang-kadang dalam editing ni kita boleh suggest bebas bah. Bebas kita boleh bagi idea macam mana itu cara-cara editing ketika itu editing pun pakai analog. So sistem analog dia tidak macam sekarang. Dulu terlalu orang cakap payah lah sebab mesin itu semua pakai jenis analog lah. So terpaksa berhati-hatilah untuk dalam proses editing lah. Yes, kalau silap nanti susah mau reshoot lagi. lagi. Maksudnya mau edit memang susah lah sebab dia tidak boleh patah balik bah. Kalau pakai zaman sekarang komputer dia kita boleh patah balik itu editing point. Oh, kalau yang dulu susah tidak boleh dibalik. Bila sudah rakam memang tidak boleh patah balik itu. Itu yang kita orang cakap terpaksa berhati-hati lah. So maksudnya untuk hasil kerja dulu tu editor dulu tu lagi teliti daripada sekarang lah. Sebab sekarang ni banyak yang jalan mudah pasal dia boleh orang cakap banyak orang cakap ya dia banyak undo semua. Dulu tidak boleh. Itulah contohnya sekarang saya lah guna handphone saja. Kalau orang syuting pakai ni saja terus edit pakai ni pun boleh sudah senang. Zaman tu pakai tape kah pakai film tu bang? Dulu mula-mula saya punya zaman tu U-Matic lah. Tape yang besar tu. U-Matic. Lepas tu dia pindah pergi beta lah. Beta macam mana? Beta yang kecil lah. Dulu U-Matic besar tu yang bulky tu yang berat tu. Lepas tu di mesin pun orang cakap mau angkat pun separuh mati berat dia. Lepas tu dia pindah pergi yang beta tu ada ringan sikit, compact sikit, dia tidak besar, dia tidak bulky lah. Tahun berapa yang start kau jadi pengarah Uncle? Itu Januari 1990 lah. 1990. Belum sekolah saya. Baru 6 tahun saya tu sudah jadi pengarah. Kabel dari 80-an. Ya 80-an itu gulung kabel. Itu saya gulung kabel tu maksudnya yang macam saya terlupa 87 kan macam itulah. 87 tu ya, tadi. Sebab waktu tu saya macam ada buat kerja freelance begitu. Freelance. Lepas tu 84 saya tu pergi syarikat lah, maksudnya saya probation. Yang freelance pro tu masih di ITM dan bang. Ya, saya curi-curi saya curi-curi. Sebab waktu tu saya ambil kursus itu video production di Pertama Komplek 1 bulan 500 tu dia punya fee tu dia punya yuran. Mau bayar juga? Ya 500. Saya ingat dia akan bayar, dia pula membayar. Sabtu Ahad saja dia punya kursus, lepas tu dia ambil masa dalam macam 4 jam lah, yang macam itulah. 4 jam saya lah. Yang mengajar tu pun macam sudah pindah pergi
Canada sudah itu macam itulah. Lepas tu kalau studio sekarang, Uncle ada berapa studio? Saya tahu dulu Uncle di KL ada studio, di KK ada Dulu memang ada studio di Kuala Lumpur untuk bagian post produksi lah. Sekarang di Sabah tu saya ada satu studio di Pinampak ada 2 lah. Satu studio untuk editing, satu studio untuk macam filming lah, penggambaran lah. Itulah lokasi penggambaran lah. Berapa banyak sudah movie Uncle yang kau sudah jadi ini soalan banyak orang tanya saya, berapa movie, actually tiada movie lah. Tiada movie. Saya hanya dulu saya berkecimpung dalam broadcasting bah. Maksudnya hours, maksudnya saya bikin banyak itu television program. So saya banyak hours lah. Hours tu maksudnya macam 1,000 lebih jam lah saya pernah produce ataupun direct itu. Kalau pasal movie memang saya tiada movie. And dulu waktu saya masih di dalam peak itu banyak orang offer saya jadi pengarah filem lah. Tapi kebanyakan yang skrip yang dibagi kepada saya tu bila saya teliti tu skrip, selalunya bila itu skrip saya akan olah tu skrip. Saya akan gunakan pen merah lah, olahan saya lah, saya olah tu. Apabila saya kasih balik dekat producer, ada orang tidak suka saya punya olahan lah. So bila tidak suka olahan saya, banyak yang saya tolak lah macam tu. Maksudnya saya tidak terima sebab untuk bagi saya lah, untuk macam mau mengarah tu saya mesti ada kuasa untuk mengolah tu skrip lah. Kalau katakan director dia hanya orang cakap berpandukan skrip yang ada, yang sedia ada. Memang saya tidak boleh lah macam itu. Kenapa tidak buat skrip sendiri? Ada juga buat skrip sebab sendiri? kebanyakan ketika itu company yang besar-besar yang offer saya, diorang sudah ada panel skrip bah. Contohlah macam TV3, Grand Billion tu kan, ada banyak offer saya lah. Tapi kalau skrip sendiri ada juga lah yang buat sendiri. Actually saya tidak buat skrip saya buat skrip, tapi kebanyakan semi skrip adalah bersiri bah. Bersiri untuk television program. That's why saya tidak fokus dekat itu filem lah. Saya tidak fokus filem sebab ketika itu kemajuan filem ketika itu tidak memberangsangkan bah, kecuali Exco Production lah yang orang cakap yang itu top lah. Yang company kami memang tidak top lah, maksudnya kutipan memang rendah lah. So skrip yang pertama yang kena over saya itu macam Rural Dendam kan, Rural Dendam. Saya kena offer tu skrip, saya olah, tapi itu panel skrip dia tidak setuju dengan saya punya olahan, so saya pun tidak terima lah. So saya terus ambil job pergi UK lah, ketika macam itulah. Itulah yang timbul terus cinta korporat. Cinta korporat sama cinta dua benua tu. Itu selepas tu. Lepas tu ada lagi bila saya balik ada lagi 2 offer kepada saya skrip itu, tapi saya pun olah tapi tidak kena terima jugalah. Ya, cinta lah pula. Cinta antara dua benua yang saya tahu, saya masih budak-budak lagi bayau tengok tu. Tapi saya masih ingat-ingat lagi dia punya pelakon pelakon hebat betul. Antara dia macam sekarang pun jadi pengarah juga Ahmad Idam dan juga Azhar Sulaiman. Lepas tu baru Azhar Sulaiman betul kan? Baru-baru saya ada tengok di YouTube, saya tengok balik dia punya komen-komen. Ada orang bilang ini cerita dia mengalahkan cerita Romeo and Juliet. Jadi sebenarnya di mana kekuatan? Kenapa kau boleh buat tu cerita begitu tu, Uncle? Dia actually cerita itu saya minta atau producer bagi saya peluang untuk buat research di UK dulu lah, di London. Mungkin dalam saya rasa macam 5 hari kah saya cakap, saya minta supaya saya awal pergi di UK bersama dengan Ilham, bersama dengan arwah Emrah Jolie. So maksudnya kita orang ada kesempatan dalam 5 hari itu untuk saya orang cakap buat kajian tentang student-student yang di sana lah. Sebelum syuting cek-cek dulu. So banyak saya temu student-student, saya tanya apa diorang punya problem. So saya banyak bergaul dengan di Malaysia Hall lah. Dengan mana-mana student yang saya jumpa, saya bertanya-bertanya. So daripada maklumat yang saya tanya semua itu, saya kasih jadikan satu cerita yang orang cakap yang orang cakap ada intipati dengan saya punya storyline lah. So that's why itu cerita nampak macam orang cakap kejadian yang berlaku di semasa belajar di luar negara lah.
Tapi banyak benda-benda yang ada benda-benda yang macam negatif itu saya tidak kasih tunjukkan sebab pertama sekali banyak kes-kes yang saya dapat tu saya kasih omit lah, maksudnya hanya yang saya rasa yang macam yang boleh diterima dan penonton ketika itu dan saya kasih buat jalan cerita lah. Itulah tahun 1996 nggak kalau saya tidak salah betul kan? 96 begitulah kan? Ya. Macam mana syuting di sana, Uncle? Susah kah dengan keadaan di luar negara? Macam kalau kita di sini biasalah apa yang kita nampak orang syuting, contohnya orang syuting di pasar, susah kah macam mana? Gangguan dia punya orang? Di sana tu yalah memang orang-orang yang macam orang di luar sana tu memang dia tidak macam mengganggu lah. Bila kita syuting sana dia orang macam sudah biasa bah. Dia orang sudah biasa tentang penggambaran tu memang dia orang sudah biasa lah. Then of course cabaran di sana ialah of course cuaca itulah sebab ya macam orang pakai baju sejuk-sejuk sana ya, tu cuaca tebal-tebal. itulah sebab cuaca tu memang sejuk lah. Cuaca sejuk, lepas tu of course banyak orang cakap yang rintangan dia sebab dia sebagai pelakon, dia pun sebagai kru, dan terpaksa tolong menolong lah macam itulah, maksudnya kita tiada orang cakap yang kru tetap lah, maksudnya ada kru tetap hanya 2 orang lah, satu cameraman, satu soundman, 2 saja. So pelakon-pelakon terpaksa tolong dia lah, terpaksa tolong angkat, terpaksa tolong buat lampung. Bukan senang dia buat kerja kan? Ya, tapi itu apabila kita sudah offer tu pelakon, kita sudah buat satu macam perjanjian lah. Cakap kalau katakan terima offer ni, terpaksalah buat kerja yang macam jadi kru, tukar masak. Tidak kah tolong-tolong sana orang? Kamu tidak ambil staff di sana bantu-bantu? Ada satulah untuk yang macam guide sajalah. Ada satu orang lah yang ya koordinator, dia guide sebab dia tahu tu lokasi-lokasi yang tertentu. Proses untuk mendapatkan kebenaran syuting di sana susah juga kah tidak? Sebab kan proses dia lama, so kita terpaksa apply visa semua itulah. So kita ada macam satu orang yang bertanggungjawab, isteri producer yang cekap lah. So maksudnya dia terpaksa berurusan dengan itu embassy dan cepatlah, maksudnya dia boleh atur untuk kita pergi luar negara lah. Dan of course kita dapat surat daripada universiti kan yang kononnya ini adalah projek universiti kan, so kita kasih tunjuk itu surat saja bahawa ini adalah program universiti kan. So lepaslah macam itulah. Daripada surat tu saja. Ya, sebab ketika itu kan kita punya pelajar macam si Azhar, dia kan student sana kan. So sana juga tempat dia berlakon tu. Actually dia di London tapi pakai surat tu London, surat lepas tu pergi Newcastle macam itulah. Project sekolah. Sekolah. So yalah kita ini mau supaya memudahkan ini kerja kan. Berapa lama kamu sana syuting tu? Adalah macam ya kalau yang CAB tu macam 3 bulan 3 minggu lah macam itulah. Ya sebab ketika itu bukan shoot ya 40 episod, kita shoot sampai 40 episod, lepas tu shoot lagi 3 telemovie, lepas tu 3 telemovie. 3 telemovie. Buat kerja satu kali. Ya. Buat macam itulah. Terus kasih habis visa punya tu. Kasih habis semua. Sebab waktu perjanjian kontrak itu pun tanda tangan dengan TV3 dia hanya 24 episod saja. So apabila sudah pergi di sana lokasi itu, bila dekat-dekat macam 2 minggu mau balik sudah, tiba-tiba itu producer dapat panggilan daripada itu station mau sambung lah. Bila mau sambung tu terpaksalah itu producer bagi tahu saya, cakap pujuk-pujuk semua tu pelakon supaya sambung. So saya terpaksa pujuk tu pelakon lah mau sambung lah, tapi ramai yang tidak mau lah. So saya pun cakap okeylah kita kasih, saya cakap tambah gaji kalah macam-macam lah, kasih bodek-bodek orang. Last kali dia pun setuju juga. So maksudnya mau sambung lah. Sebab dia orang ingatkan mau balik sudah bah. Dia orang pun malas mau bekerja di sana kan. So terpaksa sambung lah. Sebenarnya best ke jadi pengarah ni? Kasih tahu dulu si Uncle. Apa yang best dia tu? Best ke jadi pengarah ni? Actually kan terpulang masing-masing punya apa orang cakap minat lah. Macam saya ni minat buat satu
satu macam karya di mana itu karya itu orang akan appreciate karya saya dan dia suka tengok saya punya karya lah. So bila saya buat maksudnya saya kasih macam garapkan satu karakter, beberapa karakter dalam cerita itu, saya mau karakter itu mampu menjiwa itu karakter, lepas tu tangkap audience punya attention tu. So setiap pengarah dia ada lain punya demi garapan, style dia lain. Saya ialah kebanyakan yang bila saya buat tu banyak yang saya orang cakap instruktur pelakon bah. Instruktur pelakon maksudnya saya motivate tu pelakon bercakap. Kononnya dia berlakon tapi saya bercakap. Saya bagi arahan. Tapi so far yang saya pernah apply ini saya punya style ini, saya rasa menghasilkan kejayaan lah. Sebab banyak yang saya punya pelakon-pelakon menang macam pengarah apa maksudnya pelakon terbaik, pengarah pembantu terbaik. Tapi kebanyakan saya bimbing melalui itulah instruction itu, dorang punya framing, dorang punya movement semua itu. So gitulah. Ya, maksudnya suara tu nanti bila saya instruktur saya padam itu suara saya. Paham. Saya paham betul kalau contohnya itu pelakon mau berlakon, lepas tu direct di belakang ajar cakap, baru ikut. Saya kasih motivate itu pelakon, macam mana cara dia. Yang contoh lah, yang dulu saya ada buat satu projek Sugar di Pintu Neraka lah, syuting di Kedah kan, itu pakai analog. So dia pakai analog. So bila saya waktu mixing itu, saya memang tidak dengar itu suara-suara saya punya suara lah. Sebab ketika itu apa nama itu suara itu tidak boleh dibaca oleh detail yang speaker yang dulu bah. So tenggelam lah saya punya suara lah kan. Tapi sekarang nih apabila saya playback yang sound yang sekarang nih, dengar itu detail kuat bah. Nampak saya bagi arahan bah. Kantoi, bucur. Bucur bah suara dia. So baru saya perasa ini cerita waktu saya mixing banyak suara saya yang bercakap-bercakap yang bagi arahan kepada tu pelakon. Tapi ketika itu sistem analog saya tidak dengar. Sebab mungkin itu detail tidak dibaca oleh itu sistem tu yang speaker tu tidak akan baca. Tapi sekarang, sekarang canggih sudah. Very detail dia terus nampak kita punya suara. Saya tahu ini cerita panas apa dulu nih. Macam kau pernah dulu kena sound mau kena pukul oleh kru-kru budak-budak daripada Semenanjung. Macam dengan cerita dulu. Apa cerita sebenarnya itu? Kenapa terlampau hebat buat nama di tempat orang, begitu kah? Anda begini, sabar dulu. Ya. Jangan dulu jawab. Uncle rehat dulu sekejap, minum-minum dulu. Kita rehat dulu, kita jumpa lagi di part yang kedua. Kita bersama dengan kita punya tuan director, Tony Francis Sigitom. Yang penting kamu jangan pergi mana-mana. Kita jumpa selepas ini. Ladies and gentlemen. Korek Podcast, mari kita korek. Balik lagi di part yang kedua bersama saya Lobs. Dan juga seperti yang kamu sudah tahu tadi, kita bersama dengan satu orang pengarah, bersama dengan director dia juga, penulis skrip dia juga. Bila saya mau bercakap di depan dia, saya rasa macam ada nervous sikit. Kau tahu lah bahkan kita ni pernah berasa berlakon. Jadi director kalau dia tengok saya muka kita pandai nervous bahkan. Jadi rasa macam pandai takut-takut. Jadi ini dia Tony Francis Sigitom sekali lagi. Jadi Uncle, yang saya salah-salah tadi tu daripada part 1 sampai sekarang kau jangan tengok supaya kau boleh ambil saya berlakon lah. Boleh. Boleh sudah berlakon. Jadi kalau cerita pasal berlakon, tadi kita sudah cerita dari mana Uncle bermula, daripada tarik-tarik wayar sampai kena tumbuk mata. Ini yang kita mau cerita ni pasal payment. Kalau sekarang kalau macam television program itu selalunya ya yang saya maklum lah payment pelakon lagi mahal daripada pengarah lah. Kalau yang sedang sekarang lah. Tapi kebanyakan di Sabah lah. Kalau di Sabah itu
of course kadang-kadang based on rundingan daripada producer dengan itu pelakon lah. Kadang-kadang of course kita mau letak payment pelakon pun memang based on rundingan lah. Sebab watak-watak itu ada berapa babak yang dia terlibat, berapa masa yang dia terpaksa commit dalam itu projek. So itu main kira macam banyak pengkiraan untuk mendapatkan satu projek lah. Kadang-kadang dia ada macam lansam punya payment. Ada yang kira by scene kan? Kadang-kadang payment itu dia akan bayar selepas projek siap ataupun selepas dapat payment macam itu. Selalunya kalau yang macam Uncle bawa pelakon ni, diorang lagi selesa macam mana? Yang bayar selepas ataupun deposit dulu? Sebab sekarang ni saya tidak buat yang benda-benda yang program yang TV ataupun yang yang luar. Saya hanya buat program yang sendiri punya self independent punya project. So maksudnya semua saya pelakon memang tiada payment lah. Maksudnya diorang ambil payment selepas dapat imbuhan itu. Sudah buat perjanjian lah awal-awal. Diorang setuju juga. Kebanyakan based on understanding lah. Sebab apabila diorang berunding dengan saya, siapa yang betul-betul understand dua pihak itu, selalu kita boleh orang cakap capai satu kata putus sepakat lah. Tapi sorry to say lah Syakat, kalau buat begitu, sorry tapi ini pendapat saya lah. Kalau buat begitu, kita tidak ambil pelakon yang baik, so jadi kita takut kualiti itu tidak bagus. Macam mana tu Uncle? Sebab dia tidak bayaran pendahuluan. Jadi pemilihan pelakon tu yang tidak value. Jadi lakonan tu mungkin tidak berapa best. Macam mana tu Uncle? Kau berani ke buat tu benda? Actually kan, apabila kita buat satu karya ni kan, of course kita perlu berfikir banyak aspek lah. Aspek tentang pemilihan pelakon, tentang pemilihan cerita, tentang subjek yang kita mau kasih kemukaan kepada penonton lah. Kalau katakan kita yakin dengan kita punya storyline itu, dan kita mau jadikan betul-betul satu karya yang bagus, so kita terpaksa very choosy lah. Maksudnya kita terpaksa pilih lah. Pilih itu di mana orang yang betul-betul boleh commit dengan tu projek. So maksudnya contohlah macam saya punya projek yang sekarang ni saya buat yang independent itu, banyak pelakon-pelakon yang terlibat tu, yang pelakon utama pun tercicir jugalah, walaupun sudah terlibat dalam training dia mungkin dalam 4 bulan ke. Ada background ke dia Uncle? Sorry. Ada background ke? Contohnya dia bekas artis ke, ataupun dia macam seorang artis media sosial ke? Yalah mungkin tu background tu media sosial dengan teater macam itulah, ataupun yang belajar daripada graduan universiti lah. Maksudnya ada pengalaman jugalah. Tapi kadang-kadang kita ni tidak dapat satu kerjasama yang baik. So of course lah kita terpaksa orang cakap let go lah macam itulah. Kalau saya tengok kan ni satu tindakan yang berani ni buat begini dengan seorang pengarah yang berpengalaman, ambil tu pelakon-pelakon yang bukan kita mau merendahkan, maklumlah kita tahu kan baru belajar, yang belum ada pengalaman, tapi dengan orang yang berpengalaman dia kasih gilap itu bakat, dia kasih lahir jadi seorang pelakon. Jadi cerita bayaran tadi belum habis lagi. Beza bayaran kalau dulu macam mana? Dulu tu dia punya payment pengarah tu tinggi lah. Tinggi lah sebab waktu tu saya jadi pengarah dulu tahun 90-an. Itu payment memang selesa, memang tinggi lah. Ya, kami mau tahu juga lah berapa dia memang tinggi lah. Mungkin 10 angka kah? Memang tinggi lah. Wah, tinggi lah tu. Dia tidak bertangkap lah tu kalau kita tinggi lah dia bilang tu. Maksudnya apabila kita dapat kualiti yang bagus, kita boleh demand lah. Kita boleh demand lah. Kita demand sebab kita dapat produce kualiti yang bagus lah. Tapi kalau yang pelakon tu macam tu juga. Kalau dia ada commercial value ataupun yang orang cakap yang penonton rasa mau pergi tengok, of course dia pun dapat command payment yang tinggi jugalah.
patah balik yang tentang pasal itu, yang pasal pelakon-pelakon yang kalau cakap yang kena buang itulah. Macam dulu-dulu tu actually waktu saya masih aktif di Kuala Lumpur pun banyak pelakon-pelakon yang separuh jalan sudah syuting contohlah macam 1 minggu saya buang untuk pelakon tu walaupun pelakon utama. Banyak kadang-kadang kalau saya bagi arahan ke dia mau dengar cakap, saya terus terminate dia orang terus macam itu. Buat case lain ni. Lepas tu saya kasih bom dia orang lah macam itulah. So okay, ni watak ni nanti kau duduk ke kerusi, lepas tu kena bom, lepas tu hilang dalam karakter macam itulah. Susah itu kalau begitu. Kalau sudah separuh jalan tu movie mau reshoot balik kan? Lepas tu saya tambah pelakon baru lah, maksudnya saya cast pelakon baru lah. So kejadian tu memang pernah berlaku lah. So memang bila itu pelakon tu dia tidak dapat bekerjasama baik dengan produksi, itu memang kita terpaksa orang cakap kasih keluar daripada produksi, nanti dia menjadi virus dan kita susah orang cakap bekerjasama, kasih siapkan untuk projek lah. Saya pun kena jaga disiplin lah, start daripada sekarang supaya mana tahu saya berlakon tidak kena buang lain kali. Kalau macam anu Bang Kel, kalau macam yang tiba-tiba kau buang satu orang pelakon tu, tidak ganggu tu cerita kah? Tidak. Kalau katakan saya macam cerita yang CAB itu kan dulu saya ada casting satu pelakon Singapura. Ini memang popular lah. Tapi dalam separuh jalan, dalam 5 hari 6 hari itu saya buang dia pasal saya cakap rambut sudah diet jadi hitam kah? Belum, dia cakap. Okey lah. Saya terminate dia lah. Automatic 24 jam terus? Tidak, saya sudah bagi 1 minggu kan. 1 minggu. Dia tidak buat kan. So cakap okey lah, balik lah. Tidak susah kah nanti mau buat? Bila saya ganti satu pelakon tu lagi cantik lagi lah. Lagi cantik lah. Maksudnya itu pelakon lagi mantap lakonan, lagi nampak itu orang cakap karakter lagi bagus lah. Seri lah. Macam itu. Ramai sudah pelakon kan yang berlakon di bawah arahan Uncle. Coba kau bagi tahu dulu antara pelakon-pelakon yang terkenal di Malaysia yang sudah kau direct lah. Ramai juga. Contohnya yang macam kita tahu, yang saya pun tahu, Ahmad Idam, Azhar Sulaiman, siapa lagi? Aliza Misbun. Contohlah macam dulu kan, ada satu pelakon. Umi Aida semua pernah kan? Umi Aida lah kan, actually dia dibawa oleh Azhar Aziz kah? Dalam satu set waktu syuting Selamat Hari Jaisu yang pertama lah. So waktu tu dia main gomok lah. Lepas tu actually saya mungkin ketika itu memang saya tidak minat dengan cara dia punya fizikal tu gemuk tu lah. Tapi satu projek itu yang saya bagi tahu dia, saya cakap okey lah, kalau katakan kau boleh datang sini mungkin dalam pukul 5 pagi, saya boleh consider lah, saya cakap lah. So bila saya pergi lokasi dalam 5 lebih, dia sudah ada dalam itu lokasi itu. So cakap betul-betul dia boleh commit lah. So saya pun bagi dia peluang lah, jadi ibu lah. Selepas tu nanti saya bagi lagi satu watak yang minor part itu. Tapi apabila saya tengok dia punya lakonan macam kombinasi dengan pelakon lain nampak cantik, saya bertambah-tambah kasih beranak tu scene lah. Bila saya beranak tu scene kan, on the spot di sana juga? Ya, on the spot. Boleh juga pula begitu. Bila saya kasih beranak, dia jadi dalam cerita tu dia jadi heroin terus lah. Lepas tu dia terus jadi heroin dalam 3 siri terus lah. Daripada minor part dia jadi macam itulah. Kombinasi dengan pelakon-pelakon lain nampak mantap, chemistry dia memang cantik. And saya boleh rasa bahawa penonton akan terpikat dengan dia punya perwatakan, dengan cara lakon. So itulah saya gamble lah. Mungkin saya belum tahu siapa tu pelakon. Mungkin saya belum dengar. Itu Umi Aida. Umi Aida. So dia pun menang itu Dia pun Datuk Paduka sudah sekarang kan? Pelakon wanita terbaik kah? Waktu terbaik. yang Patri itu dia menang. So yalah, memang patut dia menang pasal dia memang cantik lakonan dia lah. Kalau macam di Malaysia ni, kalau macam kena bagi peluang, siapa pelakon yang Uncle mau ambil berlakon? Kalau macam kena bagi peluang sekarang yang betul-betul kau tengok dia punya. Di Sabah ataupun di mana dia? Sabah dulu lah, kita start from Sabah dulu lah. Mana tahu macam yang host ni kah? Selain daripada apa lah? Selain daripada saya lah, sebab sudah sign kontrak kami ada berlakon movie nanti. Actually di Sabah kan semua pelakon saya boleh
mau Mungkin boleh choose lah satu boleh, nama. boleh apa berlakon dengan, tapi cuma diorang mesti orang cakap yang boleh bekerjasama lah. Bekerjasama. Kalau nama tidak boleh petik satu nama lah. Contohnya siapa-siapa lah, Lobs kah, host yang di sini kah? Belum lagi lah ternampak lah. Siapa-siapa pun boleh lah maksud dia. Actually ada satu nama. Kalau boleh saya mau yang macam yang berlakon dengan saya. Maksudnya saya ambil berlakon itulah Datuk Dedi Emurahan lah. Tapi since dia pun macam dia kurang sihat kan, so saya rasa macam saya tidak peluang mau ambil dia berlakon lah macam tu. Sebab kalau ya pelakon veteran dulu di Semenanjung pun banyak saya ambil kesempatan ambil dia orang berlakon bah. Maksudnya bila saya ada satu projek, saya cuba pujuk itu producer, ambil itu pelakon veteran bersama-sama. So supaya saya ada peluang untuk orang cakap bersama-sama dia orang bercerita, dia orang spend time dengan dia orang bah. Satu nama lah kalau untuk yang di Semenanjung. Siapa yang pelakon yang kau mau ambil berlakon kalau ada peluang yang kau suka betul? Yang suka? Itulah si Dewa Raza lah. Itu pun kalau dia mau berlakon lagi sebab dia sudah retired sudah kan. Orang lama tu kan? Kalau dia lah sebab dia pun iyalah dia pun dulu pun saya ada offer dia juga, tapi dia cakap dia mau berlakon sudah. Dia cakap tapi untuk for all time sake dia maulah dia cakap tapi saya tidak peluang untuk ambil dia lah. Tapi kalau saya ada peluang mungkin saya ambil dia lah. Kalau cerita pasal movie ni kan atau drama, Uncle lebih suka bagi arahan movie konsep yang macam mana? Apa genre kah? Konsep lah betul kan? Konsep yang macam fighting kah, cinta kah, love story kah, ataupun yang kisah sedih-sedih kah? Apa yang betul-betul yang menjiwai hati kau lah, Uncle? Selalunya kalau katakan kalau di yang saya selalu buat lah yang boleh dapat hasil yang bagus, selalunya heavy drama lah. Heavy drama. Ya, selalu yang based on yang saya pernah buat. Saya punya garapan tu adalah dari segi heavy drama lah. Kalau macam cinta-cinta tu pun boleh juga. Tapi saya bukan muda sudah kan, so rasa-rasa tu cinta-cinta tu macam susah sudahlah. Kalau macam muka saya jadi hero untuk pelakon cinta boleh ke, Uncle? Kau jujurlah. Muka. Boleh juga sebab macam Yasin pun dia tidak handsome juga kan. Tapi pun saya ambil dia jadi hero-hero juga kan. Yasin Scenario. Ya. Apa laku yang Cinta Kinabalu apa tu? Dia pun hero juga. Dia hero juga kan. Itu apa? Cintailah sungai kita. Cintailah sungai kita lah mungkin kalau saya ambil lah. Itulah yang penting ada bakat dan orang cakap daya penarik itulah. Kalau macam bekerja dengan production ni di KL pun Uncle lama juga, di Sabah pun jangan cakap lah, memang orang Sabah juga kan. Apa beza bekerja sama orang di sana sama kita di sini? Kalau di Semenanjung lah kebanyakan bila saya bekerja dengan satu setup company yang proper, selalunya saya tidak menyusahkan diri lah untuk buat itu projek sebab kebanyakan saya duduk di depan monitor sajalah. So saya banyak asisten yang menolong saya bagi arahan. Kalau katakan perlu, saya turun set macam itulah. Kalau yang rasa-rasa saya perlu bagi guide yang lagi apa orang cakap yang detail lah, itu di Semenanjung lah. Tapi kalau di Sabah saya terpaksa turun padang lah. Maksudnya turun padang maksudnya saya terpaksa jadi cameraman, jadi kuli, jadi lighting man. Ada kayak ini sebab budget? Dia bukan budget sebab sekarang ni sebab waktu saya balik 2005 ketika itu kan saya buat satu sistem untuk bengkel-bengkel sistem gotong royong bah. Lepas tu buat satu karya yang praktikal di mana saya bagi peluang pelakon-pelakon dalam bengkel untuk merasa apa orang cakap berlakon, lepas dibawa arahan saya lah. Walaupun untuk projek dia tidak nampak eksklusif, tapi kebanyakan yang saya buat itu dia masuk dalam pasaran DVD, VCD lah. Dan kebanyakan dia punya jualan dia pun boleh tahan lah. Hit juga, meletup juga lah. Meletup tu maksudnya boleh sampai cecak 60 ribu unit lah. Unit lah. Besar sudah tu kalau dulu tu kan? Ya. So itulah. So maksudnya ketika itu kira macam dia dinamakan captive market bah. Captive market. Captive market tu maksudnya apa-apa kita buat cerita yang tentang
satu keadaan di mana macam contohlah yang macam resipi kadazan dusun tu kan, target satu daerah kan, so itulah dinamakan captive market lah. So kita target orang yang akan membeli itu produk lah macam itu. That's why dia punya pasaran memang bagus lah. Tapi sekarang ni dia punya pasaran memang tiada sudah lah maksudnya. Tapi dulu kita boleh merasa itulah banyak yang program yang saya buat itu memang dapat sambutan lah ketika itu. Kalau dengar cerita, tadi saya ada cerita sama kami punya kameraman di belakang kru. Dulu macam kau pernah makan pukul di Semenanjung Uncle. Apa case tu? Diorang bilang konon kau di sana terlampau top sampai orang jealous. Terus kau lari balik pergi Sabah. Jadi kami tidak mau terlampau kasih panjang tu cerita. Kau kasih cerita teruslah apa cerita dia. Macam mana tu? Kalau cakap pasal mau kena pukul itu, saya rasa banyak orang mau pukul saya lah. Kenapa? Banyak utang mungkin, Uncle? Bukan banyak utang, sebab of course kebanyakan orang yang macam yang tidak puas hati dengan saya sebab saya merebut dorang punya peluang bah. Monopoli job. Bukan monopoli lah, sebab saya satu orang saja, orang Sabah kan. Sebab kebanyakan saya rebut peluang diorang. So contohlah, apabila satu company kan dia ada projek banyak kan, tiba-tiba tu perusahaan cakap, Tony kau buat satu cerita hari raya. Saya bagi tahu perusahaan, saya tidak mau buat cerita hari raya, saya cakap, sebab nanti banyak orang marah saya cakap. Itu perusahaan cakap, tidak mau, kau mesti buat je kau. Kau buat sebab kau sudah free kan, kau buat je cakap. Oh, sebab faham. Sebab di sana kan dia lebih kepada Melayu. Okey, faham. Saya pun buatlah. Bila saya buat tu banyak sini sana bising lah. Itulah itu antara sebab yang bagi diorang saya merebut peluang diorang lah. Sebab ini cerita hari raya ni kan, ini special slot hari raya bah. Lepas tu bila pelancaran pun saya ada di sana, pengarah pakai kod tiger dengan pengarah-pengarah yang lain. Lagi diorang keluar paper semua, lagi diorang marah dengan saya. Tapi berjaya lah buat tu barang. Buat juga? Memang berjaya lah, tapi berjaya juga kena hentam lah. Lepas tu itulah terus balik di Sabah tu? Bukan balik Sabah. Actually, kalau saya mau bergiat aktif di Semenanjung masih boleh. Tapi cuma saya kesihatan memang terjejas ketika itulah. Tidak berapa sihat lah. Ya, sebab itulah waktu tu saya naik Gunung Kinabalu. Bila saya sudah balik di Kuala Lumpur, saya masuk IGN. Baru saya tahu bahawa saya punya kesihatan betul-betul tidak mengizinkan. Ya, tidak mengizinkan. Saya terpaksa orang cakap, yalah, sama ada saya mau teruskan ni bidang secara aktif ataupun saya sayang nyawa itulah, maksudnya mau tunggu pembedahan lah. So saya rasa actually saya cubalah 1 tahun 2 tahun untuk bertahan lah. Tapi tidak boleh sebab memang kesihatan memang tidak boleh dielakkan sebab selalu sakit-sakit bah. Terlampau kuat kerja bah tu orang bilang. Jadi bila terlampau banyak kerja itu masa pun tidak cukup, kesihatan tidak terjaga. Tapi bagus, banyak kemasukan duit, ada gaji. Itulah mau cerita, pernah juga tidak kena bayar semenjak jadi pengarah ni. Ada juga case kah, Uncle? Tidak kena bayar. Actually adalah, kalau yang macam mula-mula tu memang adalah. Apabila kita kerja dengan company yang tidak stable tu memang selalu adalah. Tapi kalau kita kerja company yang stable ataupun company yang kukuh, of course memang orang cakap dia punya payment bagus lah. Mungkin boleh panggil saya pergi tagih yang lama-lama punya utang tu. Kebanyakan tu company sudah bungkus dan itu produser sudah meninggal. Produser sudah meninggal. So itulah, memang tidak boleh sudahlah. Kalau syuting yang saya tahu Uncle dulu ni start yang cerita tadi tu start awal 90-an sudah jadi director kan, sudah jadi pengarah. Apa beza syuting dulu sama sekarang kalau yang Uncle nampak lah? Actually syuting sekarang ni lagi mudah sebab kita banyak rujukan bah. Banyak rujukan. Dulu tu kita kurang rujukan. So maksudnya kurang pendedahan lah. Ada aspek teknologi, aspek technical, maksudnya dia punya kemudahan teknologi sekarang ni memang canggih. So kebanyakan kalau kita tengok yang kita punya contohlah pengarah, kebanyakan diorang boleh buat satu konsep copy and paste bah.
Copy paste. Copy and paste. So maksudnya diorang boleh tiru satu copy, lepas tu diorang boleh paste dengan karya dengan swasti yang lain lah. Tapi kalau dulu diorang tidak boleh buat macam itu sebab tidak banyak rujukan. So apa yang diorang dapat rujukan tu filem-filem, kadang-kadang diorang tengok filem-filem yang lama atau baru yang adalah di Malaysia, diorang boleh rujuk lah. Tapi tidak banyak. And of course kita punya teknologi yang macam phone tu yang sempadan memang susah kita mau rujuk bah. Instant kita tak boleh rujuk. Lepas tu kita ada bantuan semua AI dengan itu Google semua, kita boleh rujuk semua. Kalau sekarang semua begitulah, mau belajar masak, mau belajar apa, dah tahu pun YouTube. Itulah. So mau masak mie goreng pun kita boleh rujuk dalam YouTube. Tempo dalam 5 minit dan baru kita masak. Pun boleh juga. Pura-pura saja pandai. Dia macam yalah dunia kita sekarang ni macam copy and paste lah. So maksudnya kalau kita rasa ini benda kita mau masuk dalam karya kita ciplak satu-satu sikit-sikit, lepas tu kita copy, lepas tu paste dalam kita punya karya. Dulu dia tidak buat macam itu. Dulu kita kadang-kadang kita fikir apa yang kita mau buat terapkan dalam karya kita. Kita mau fikir betul-betul. Secara orang cakap, saya kadang-kadang kita nampak itu filem kan, macam saya pernah nampak ini filem lah itu. Actually kebetulan ketika itu, tapi sekarang banyak filem-filem yang orang cakap copy and paste. Memang kebetulan memang ada, memang kita sentiasa boleh tengok bah. Untuk tahun 1996 kau pernah menang anugerah untuk anugerah Screen TV3 editor dan pengarah terbaik kan. Siapa-siapa yang kau kasih kalah time itu Uncle? Waktu itu siapa itu macam Zulkifli Osman, saya lupa lah, tapi dalam itu kita cek dalam Google memang ada lah. Tapi saya tidak jangka kau menang. Memang kau sudah jangka kau menang ke tu Uncle? Orang sahabat lagi tu. Saya tidak jangka saya menang, tapi saya rasa semi feeling saya boleh menang lah. Sebab ketika itu saya sudah buat yang terbaik, so saya rasa saya ada harapan menang. Tapi saya tidak jangka saya menang. Sebab waktu itu saya selalunya kan bila yang pemenang tu dia kasih taruh di di kawasan-kawasan yang dekat-dekat itu itu yang front row lah. Saya ujung dia kasih dekat tengah-tengah sudah itu. So semi tiket di tengah-tengah So saya tengok yang semua pelaku-pelaku semua di depan, maksudnya karena calon-calon saya bukan di front row saya cakap tu. So lepas tu yang sana tu pun macam tiada yang macam pelaku-pelaku yang popular ketika itu kan. So macam tidak harapan. Walaupun saya simpan harapan tapi tidak harapan lah. Harapan tapi tidak sangka pula dia announce tu betul kan nama saya kena sebut. Itulah, so saya terpaksa mau jalan tu jauh sikit lah sebab saya bukan di dekat itu stage lah. Lalu saya perasan kan kalau macam satu contoh lah, macam Aziz M. Osman kan, kalau dia jadi pengarah untuk satu movie contohnya yang senario tu kan, dia mesti kasih keluar muka dia sikit untuk satu scene. Lepas tu ada lagi kalau macam yang berarti yang orang putih punya, yang Spiderman punya tu, dia mesti ada yang orang tua mesti dia kasih keluar je muka dia sikit. Itu Stanley tu lah. Stanley tu kan. Cameo. Dia tidak berdialog pun, yang penting ada muka dia keluar. Kau pernah begitu kah Uncle? Kalau di yang cerita yang saya buat di Malaysia itu, maksudnya di Semenanjung tu, saya tidak mau keluar muka saya sikit lah. Pun tidak mau kah? Separuh? Tidak mau sebab ketika itu saya rasa malu lah, walaupun saya pengarah tapi waktu di overseas itu saya dengan cameraman pacak kamera kita lalu lah. Jadi ekstra. Jadi ekstra lah. So sebab ini kenangan kan. So sekarang bila kita tengok YouTube kan, saya dengan cameraman dengan light TV. Saya mau cek nanti itu, mau tengok juga. Masih ada di YouTube? Masih ada. Ada di YouTube, ada, saya ada tengok sudah. Saya ada maksudnya tengok. Cuma kita orang sengaja muncul dalam frame lah. Macam itulah. Pernah berlakon ke Uncle? Pernah berlakon yang betul-betul ada skrip? Pernah juga? Tidak pernah? Ada juga saya berlakon. Itu pun macam saya punya jualan CD, DVD lah. DVD tu macam tidak berapa cantik lah. Macam adalah 50,000 unit lah. Tidak banyak lah. Berlakon sendirilah di dalam? Jadi hero lah.
Oh, ada juga. Ya, lebih kurang 50,000 unit lah itu. Apa movie tu? Itu orang bilang Acong tu. Acong. Ha. Oh, lama punya movie lah dulu. Tapi itu pun saya tidak kasih pasarkan secara meluas sebab lakonan saya tidak berapa cantik lah. Tidak cantik sebab saya berlaku macam Cina dalam tu karakter tu. Siapa pengarang kalau kau pelakon, Uncle? Itulah saya terpaksa satu orang tekan tu kamera tekan tu, lepas tu rekod lah tu. Buat sendiri. Buat sendiri saja lah. Dulu yang tadi ada Uncle cerita, Uncle bilang Uncle pernah kena tumbuhkan oleh cameraman. Time tu baru start kerja tukang tarik kabel. Tapi sejak ada title ni, jadi pengarah ni, macam mana kau dengan pelakon? Kau pernah teriak pelakon kah? Kau pernah kasar dengan pelakon kah? Ataupun bergaduh kah? Ada juga lah. Tapi sekarang tiada, sudahlah sebab sekarang ni kan saya memakai obat, memang saya tidak mau marah-marah ya, lah. tidak mau marah-marah. Sampai maki-maki juga kah kadang-kadang kalau gaduh di set tu, Uncle? Itu pernah lah. Memang pernah lah. Memang pernah lah. Pelakon tak mau dengar cakap? Bukan tengah bercakap, kadang-kadang diorang diorang bila apa-apa diorang mengeluarkan perkataan yang saya marah lah. Itu that's why saya trigger dan saya akan marah dong balik lah, macam itulah. Tidaklah sampai dibilang saya tumbuk kau, dia bilang. Macam produser saya cekik itu, produser pun saya cekik itu, produser juga. Oh, sampai juga cekik-cekik sampai kena cangak. Sebab itu produser kadang-kadang dia tidak orang cakap. Ya, dia cakap dia dia tidak macam dia tidak adil lah. Tidak adil sebab dia memihak macam pelakon, tapi dia memihak itu production team bah. Lepas tu dia maki-maki orang Sabah. Lepas tu dia menjerit-jerit orang Sabah. Memang pun. So bila jerit-jerit orang Sabah, saya pun 2-3 hari saya bertahan. So sampai 1 minggu, saya pun tidak boleh tahan. Time itu saya tidak makan obat, terus saya cek itu produser terus. Nah, cingik bah. Berlakon bah, kadang-kadang kan kita pernah jumpa juga director. Saya tidak banyak berlakon lah, mungkin ada 3-4 drama lah saya berlakon. Ada director yang dia mau kau ikut itu skrip. Ada director yang dia bilang kau beli tambah-tambah nasi, kau beli layan, dia bilang. Kalau kau, Uncle, macam mana? Kalau katakan dulu kan saya boleh pelakon tu dia boleh improvise itu dialog apabila saya sudah ada skrip. Tapi kadang-kadang heavy drama kalau saya tulis itu skrip saya pakai tulisan tangan, itu memang mesti follow. Dia tidak boleh tidak follow. Kenapa? Sebab maksud yang saya buat itu penting bah. Contohlah waktu saya syuting yang Selamat Hari Yesus tu, saya buat satu skrip pakai kertas tu, lepas tu saya bagi tu asisten, kau pagilah itu siapa itu si Aziz, baca dulu, saya cakap nanti bagi siapa itu Nasib Bilakan. Itu si Aziz Satar bah. Sebab Aziz Satar dia duduk kursi roda, dia pun mau tunggu tu skrip lah. So sebab dia takut dia susah mau hafal kan. So bagi dia tu skrip, dia hafal. Lepas tu boleh kasih tukar-tukar. Saya cakap tidak boleh, mesti sebiji yang saya tulis sebiji lah. Oh ya kah? Tapi mau tambah boleh, saya cakap. Mau tambah boleh tambah, saya cakap. Tapi bila dia tambah itu dia gunakan perkataan yang kesat lah. Sebab dalam cerita itu si Nasib Bilakan kena pukul curi lah. Berdarah kan. Lepas tu dia maki itu orang yang pukul, tapi itu orang sudah tiada. So last kali dia buat satu kasa yang macam bangsat gitu secara yang spontan tu kan. Itu yang macam kena sensor dah itu. Itu sebab kadang-kadang saya fikir pas satu karakter tu lah. Sebab saya mahu itu karakter yang macam itu. Dia punya feel macam itu. Sebab dulu saya memang particular tentang itu karakter dulu. Faham. Tapi sekarang ni saya ambil jalan mudah sebab saya pun orang cakap boleh bertolak ansur lah macam itu. Sekarang lah. Dulu saya tidak boleh tolak ansur. Saya cakap inilah tidak boleh berubah. Sebab dulu tu pelakon kadang-kadang demanding bah pelakon. Sebab bila diorang mau berlakon kan, diorang hijack tu producer. Dia cakap kalau payment macam ini baru diorang setuju berlakon.
So bila saya tanya produser, okey, berapa payment tu pelakon A mau terima? Oh, itu pelakon minta 12,000. Faham. Shooting berapa? 8 hari. Oh, kita apa? Nanti saya ajar dia. So Itulah. maksudnya dia terpaksa orang cakap berlakon value itu harga lah. Harga. Harap-harap saya nanti pun kena pakai juga berlakon Uncle. Jangan kau risau. Harga free. Kalau kau bawa berlakon. Tapi kasih ganding saya sama hero. Kalau boleh, siapa-siapalah yang top sekarang, heroin perempuan untuk kita berlakon. Kita punya masa pun Uncle tidak panjang nih. Saya sebelumnya kalau bercerita pat-pat ujung ni yang saya paling sedih bang berpisah. Terutamanya macam kau ni. Sebab sudah close, sudah rapat. Mana tahu kita punya kontrak untuk berlakon nanti kan. Jadi last lah Uncle. Apa aku mau cakap untuk semua pelapis ataupun pengarah-pengarah ataupun pelakon-pelakon yang ada di Sabah ni. Kata-kata semangat untuk dorang lah. Itulah, kadang-kadang apabila kita buat satu karya kan, apabila kita buat karya tu, kita mesti tinggal satu masterpiece lah. Di mana orang akan ingat sampai bila-bila. Bila kita sudah tiada, orang masih ingat tu karya lagi. So, di Sabah ni, saya hopefully macam itulah. Kalau di Semenanjung memang banyak orang yang boleh cipta masterpiece lah. Di Sabah pun, saya rasa pun, kalau yang macam dulu-dulu Upingnya itu memang ada juga yang masterpiece walaupun dia punya kualiti ketika itu, zaman itu, produksi dia belum mantap lagi. Tapi sekurang-kurangnya kita boleh ingat. Contohlah macam kita cakap orang apa? Apa tu? Orang kita. Orang kita. Orang pasti ingat kan? Ingat. Sampai bila-bila kan? So maksudnya itulah itu antara karya yang kita boleh masterpiece di mana production value dia ketika itu memang rendah tapi kita masih boleh ingat. Tapi sekarang ni apabila menggunakan teknologi yang terlalu canggih sekarang ni, kita masih gagal buat satu masterpiece. Maksudnya setiap pengarah mesti ada masterpiece bah. Maksudnya bila kita buat satu karya kan, jangan anggap kita sebagai saya sudah buat yang terbaik, orang akan ingat sampai bila-bila. Orang tidak ingat itu. Paling-paling pun sekarang orang ingat benda-benda viral saja. Itu saja. Terus kotor, terus naik nama. Jadi Uncle, thank you so much. Sebab sudi bersama saya lepak-lepak dalam Korek Podcast. Semoga terus Uncle sukses. Semoga sehat. Kalau ada masa lain kali kita jumpa di luar sembang-sembang lagi. Jangan lupa untuk next drama saya jadi hero. So thank you guys. Kamu sudah bersama dengan kita punya Tuan Director Tony Francis Gitom dalam Korek Podcast. Mari kita korek. Komen-komen siapa artis yang kamu mau kami bawa masuk di sini. Jangan lupa follow Ampal TV. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. See you.